Dapat je. Yes. Dapat. Alhamdulillah. Tengah rekod, tengah rekod. Cik tengok rak dia, cik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya terkabur doa. Alhamdulillah. Ada gripper. Ha? Gripper dia. Bos, nice set hook. Set ini ah, cik. It's a nice setup. Alright. And hook kan, hook kan. Ambil dengan gambar sekali. Okay. Sekejap. Baik yang orang hati. Alhamdulillah. Woo. New road, new reel, new line. Everything's new. Jangan nampakkan line dia. Ha? Tak nak nampakkan line dia. Dia punya kontras. Tapi tak, tak berapa cantik. Gelap eh. Sini lah. Saya menyangkung. Ah. Jap, macam ni. Ha. Yes. Jap, depan, depan kan. Nampak besar lagi lagi. Okey. Cantik kan. Right. Eh. Eh, muka saya nampak kan lah. Macam ni. Muka nampak tak? Nampak. Alright, macam apa brother? Eh, rock je tak nampak dia. Nampaklah. Tengok. Apa sih? Tahu ambil gambar tak tahu. Ceria lah. Ya, satu. Baru satu ikan dah ceria. Mampu satu kalau. 10 ikan ni. Eh, luang call lah. Razi call. Angkat je. Hey guys, alhamdulillah, first catch of the day, and let's release this fish. Thanks for the good fight. Oh, hold on. Oh, nice one. Thank you. Hey, Rambi, Rambi kat mana? Ya, Rambi dah.